Okay, dah. Okay, kita sambung. Okay. Okay. Yang ni fifty. Berapa? Nombornya berapa? 50. Pandai. Okay, next. 60. Pandai. 60 berapa? 60. So ni? 70. Okay, 70 berapa? 70. Pandai. Okay, next. 80 berapa? 80. Pandai. Okay, next. 90 berapa? 90. Pandai. Okay, yang ni? 100 ni berapa? 100. Pandai. Okay, last kali apa ni? Shells tu apa? Cengkerang. Ah, cengkerang. Ataupun? Ah, cengkerang lah. Okay. Okay, so semua dah tahu. Okay, kita baca sama-sama yang ni eh. Cerita ni. Okay, dia kira cengkerang dia. 91, 92, 93, 94, 95. Okay. So, yang ni pun go dia. Great. Okay, seorang. Baca. Hai, Anna. Siapa nak jadi great? Hai, Anna. Okay, Fatih Iman jadi great. Okay, hi Anna, sebut. Hi Anna. Izlan jawab. Oh, hi great. Oh, hi great. Okay, yang ni Fatih Iman, what are these? What are these? Okay, Muhammad Fatih. They are my shells. Ah, they are my shells. Itu adalah? Shells. Cengkerang saya. Okay. Okay, gambar yang ketiga. Putra pula. How many have you got? Okay, baca Putra. Putra ada? Tak. Okay, how many you... How many have you got? Siapa ni? Amni, baca Amni. How many have you got? How many have you got? Okay, yang ni. Baca Izlan. Let's see. Let's see. Okay. Sebut nombor ni. 96. 96, 97, 98, 99, 100. Ah. 96 97 98 99 100. I have got 100 shells. I got the 100 shells. Ah, dia ada 100 cengkerang. Hey look, I have got a shell for you. Ah, lepas tu dia cakap ouch, ah dia sakit. You haven't got a shell. That isn't a shell. Ah, tu bukannya cengkerang, itu adalah ketam. Ah, dia nak pergi tangkap ketam, dia ingatkan shells. Okay, so kita pergi ke muka surat 7, page 7. Okay, yang ni. Wow. Okay, kalau have. Okay, tengok kat depan ni. Kalau have. Ustazah, buku surat berapa tadi? 7. 7. Sebelah dia. 7. Ah, 7. Okay, so kalau have. Tengok depan ni. Kalau have. Dia mesti kena
you dengan Allah. Tak cantik. Okay. Kalau have, dia mesti kena you dengan they. Eh? Kalau has, he dengan she. Okay, ni has. Okay, kalau have, dia you dengan they. Okay, kalau has, he dengan she. Okay, contoh. Have you got 20 shells? Ah. Kalau awak jawab yes, I have. Kalau no, they haven't. Okay, yang ni. Have they got 20 shells? No, they haven't. Okay. Kalau has pula, okay. Has he got 50 dolls? Yes, he has. Kalau she pula, has she got 50 dolls? No, she hasn't. Okay, ini dia punya Zaza buat dia punya apa ni garis. Ini kalau no. Okay, okay tak apa, kita buat activity 2. Read activity 1 and match. Okay, tadi kita dah baca dah atas ni, so. Yang mana kita nak suaikan? Kalau perempuan, kata ganti diri dia apa? He ke she? She. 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 Okay, so kat mana sini jawapan dia ada she? A. A ke B ke C? A ke B ke C? C. Yang mana? C. C. Okay, gariskan. Sekarang Ustazah nak kamu garis. Ya. Okay dah? Dah dong. Okay, kemudian nombor dua, number two. Okay, number two ni kata, lelaki kan? Great. So, apa kata ganti diri untuk lelaki? They ke he? Yeah, he sebab dia seorang saja. So garis dekat A ni. Okay dah? Okay, they are shells. Yang mana they are shells? B. Ah, yang nombor tiga ni, nombor tiga ni eh. Okay, so itulah jawapan dia. Okay, boleh? Okay, now kamu boleh buat workbook page 3. Workbook page 3. Workbook page 3, okay? Ustazah buka dekat sini. Easy. Okay, dah buka dah? Okay, yang ni. Okay, sekarang kita tengok muka surat 3, page 3. Okay, boleh buat sekarang read and match. Okay, read and match.
Okay, which one 30 yo-yos? 30 yo-yos. Okay, suaikan. Gariskan. Yang mana? 30 yo-yos. Kamu pernah tengok yo-yos tak? Yo-yo. Pernah. Yo-yo. Ah, yo-yo. Pernah. Yang dia bulat tu kita, apa ni? Main dengan tali tu kan? Ha, okay, okay. Cari perkataan, cari nombor 30. Apa nombor 30? 30. Ah, betul, 30. So garis dekat nombor 30. Okay, pergi dekat nombor 30. Okay, lepas tu yo-yo. Mana yo-yos? Yo-yos? Ada nombor 2. Ah, cari. Nombor 2. Cari mana gambar yo-yo? A ke? Nombor 3. Ah, dia ada A, B, C, D, E, F. Yo-yo yang mana? D. Pandai. D. Okay, so garis dekat D. Okay. D. Macam tu lah. Okay. Eh, garis dah lama. Okay, so 60 jigsaw puzzles. Okay, 60 jigsaw puzzles. Jigsaw puzzles tu yang mana mainan dia? Puzzle. Okay, mula-mula kita cari 60 dulu. 60 nombor berapa? 60. 6? Pulo. Pandai. Okay. Izlan, dengar tak Izlan? Ha, Izlan, cepat Izlan. 60 apa Izlan? Nombor 60? 60. Ya, garis dekat 60. Okay, garis. Okay, jigsaw puzzles ni mainan yang mana? Mainan. Huruf mana? A ke B ke C ke E ke F? E, pandai. Okay, ni puzzle. Ha, kamu selalu sebut puzzle kan? Ha, ni puzzle. Okay, number 4. Number 4, 100 teddy bears. Okay, 100. Mana nombor 100? Atas sekali. Atas sekali, okay. 100, 100. Okay, teddy bear. Mana teddy bear? A. A, okay, garis dekat A, okay. Okay, boleh? Boleh. Boleh, senang je. Okay, number 5. 20 board games. Okay, cari nombor 20. Bawah 100. Yes, 20 tu berapa nombor dia in Malay? 20. Okey, cari nombor 20. Ni dia 20, okey. Mainan dia ialah F. Ha, board games yang mana mainan dia? Huruf apa? F. F, pandai. Good. Okey, ni F. Okey. Number 6, 80 shells. Okey, mana nombor 80? 80. Good. So kita pergi suaikan dia dekat nombor 80. Okay, shells mana shells? Huruf D. Apa? Okay, huruf C tu itu adalah shells. Okay. Tu dia. Senang ke susah? Senang. Senang sangat. Okay. Okay, kita buat yang ni pula. Okay, look and write. Okay, nombor 2 ni look and write. Okay, kalau she haven't got atau hasn't got. Pilih antara salah satu ni. Yang ni haven't got and hasn't got. Yes. Which one? She. Eh. Yo-yo. She. She pass to the yo-yo. She haven't got or hasn't got. Hasn't. Okay, sekarang ni Ustazah nak tanya. Haven't got. Haven't got. Kenapa haven't?
Bagi banyak katanya. No, she only one. She is singular noun. Okay, so kalau singular noun, have atau has? Okay. Singular. Singular. Okay, ni singular eh. Usah tak tulis. Has. Okay, kalau plural, have. Okay, nampak tak usah tak tulis ni dekat sini. So, kamu tengok eh. Ini adalah... Okay, ni singular has. Plural have. Okay, ini she. She singular or plural? She tu seorang atau ramai? Ha. Ramai? Ramai. She ramai. Untuk... She tu kata ganti diri untuk seorang perempuan. Okay, she adalah kata ganti diri untuk seorang perempuan. Okay, so dia adalah singular atau plural? Ah, seorang kan? Singular. Okay, single. So ia adalah singular. Kalau singular guna has atau have? Kalau singular, has ke have? Ni Ustazah dah tulis dah nota kat sini. Singular. Ni nota ni Ustazah bulat ni. Singular has ke have? Has. Yeah, has. So kalau she, kita akan guna haven't got or hasn't got? Hasn't. God. Yeah, hasn't God. Dah siap. Yang lain tu saya dah tahu dah. Okay, macam ni ya. Jawapan dia hasn't God. Because sebab she ni adalah plural. Plural pula. Singular noun. So kita guna has. Benda yang sikit atau seorang, kita guna has. Okay, kita pergi ke question number two. He. He haven't got or hasn't got? Teddy bear. Yes, apa? Hasn't got. Okay, so hasn't got. Sebab... He kan seorang kata ganti diri untuk lelaki. He kata ganti diri untuk lelaki. Lelaki. Kalau she? Perempuan. Perempuan. Okay. So kalau number three, kita pergi number three pula. They. They kata ganti diri untuk apa? Mereka. Maksudnya they ni. Kata ganti diri untuk yang ramai. Okay. So what is the answer? Haven't got. Haven't got. Yes, good. Haven't got. Okay, haven't got. Sebab they ni ramai. They ramai. So, kalau ramai, plural. Okay, plural. Plural, dia akan guna have. Kalau singular, has. Tengok nota tepi ni. Ustazah tulis. Nampak tak dalam bulatan merah ni? Okay, nampak? Nur Amni, nampak? Nampak. Okay. Okay, kita pergi ke question number four. He apa? Haven't got or hasn't got? He kata ganti diri untuk lelaki seorang, betul? Yeah, haven't. Kalau seorang kita guna apa? Hasn't got. Singular has.
Singular sama dengan has. Hasn't got. Pandai. Okay, hasn't got. Apa maksud hasn't got ni? Tak dapat eh. Tak dapat maksud dia. Okay, next. Number five. Okay, number five. Baca, she. She. Huh? Has got. Haven't got or hasn't got? Hasn't got, hasn't got. Pandai, hasn't got. Sebab dia seorang kan? Semua. Siap. Semua. Jadi semua kan? Dah siap. Dah siap. Dah siap? Boleh? Dah. Janganlah tutup video ni. Dia kenapa? Ada lagi. Okay, boleh? Okay, kita pergi boleh. Ke next activity. Number three. Look at activity 2 and match. Okay, dia suruh tengok activity 2 dan suaikan. Okay, has he got 2 teddy bears? No. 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 Kita ada. Yang mana? A ke B ke C ke D ke E? No, they haven't. Okay, no. They haven't. No. Kenapa they? Sebab dia tanya he. So, kita kena jawab dengan he juga. Mana he? He. Ah. Okay, let's go. Yes, he has. Okay. Dia suruh tengok dekat aktiviti dua ni. Has he got two teddy bears? Tengok lelaki ni. Ada dua teddy bear tak? Ni lelaki yang usah ada. Kebun. Ada. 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 Mana? Tak ada. Tak ada teddy bear. Okay? Okay. Okay, so kalau tak ada teddy bear, cari yang no. Mana no kat sini? No, he... See. No, yes, do. See. No, he hasn't. Wait. Garis kan? Okay. Has... Okay. Boleh? Boleh. Alright, number two. Boleh. Okay, kita baca can number two. Number two has. Okay, have they got board games? Yes, have they? Dia tanya they, yes. Mereka. Ni, mereka berdua ni ada board game tak? Tak ada. Itu satu je. Ada board game tak? Ada. Perempuan tak ada, lelaki ada. Okay, yang perempuan board game dia macam mana? Dia macam ni kan, board game ni. Okay, so yang mana? Board. Yes. Board game dua-dua ada. Dua-dua ada. Okay. So, yes, ni board game ni. Yang petak-petak ni. Nampak ni? Nampak. Ni board game kan? Candy. Okay, so yes, they have. Mana yes, they have? Ada. Di bawah. Yes, D tu. D, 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 D. Have the good box game. Have the good box game. Okay, number three. Has she got shells? Has she? Dia yes. Tanya lelaki ke perempuan? Yes. Okay, dia tanya perempuan. So, jawapan dia? Yes, she has. Okay, good. Yes, she has. Yang mana? A kan? Ya. Okay, A ni. Gariskan. Okay, pandai semua. Alright, number four. Has he got three yo-yos? Yes, he has. Yes, he has. Nampak ni yo-yo dia ni warna orange, warna hijau, warna merah. Okay, so he, yes, he has. Mana E, ya? Yeah? Dekat E. Have you got bikes? Okay, last kali. No. Number five. Have they got bikes? No. No. Tak ada bikes. Bikes tu apa? Bag.
Basikal. So jawapan dia no, they haven't. Okay. Dah siap semua? Izlan, Putra, Amarifi. Belum. Belum. Dah. Azlan nak pergi toilet jap. Ah, boleh. Berdua. Okay, so mana Hajar dengan Ryan Al-Fata baru masuk kan? Okay, sekarang Ustazah buka muka surat 5. Page 3 eh, muka surat 3. Dalam buku. Ah, dalam workbook ya. Workbook muka surat 3. Ah, Ustazah buat latihan yang itulah. Ada single. Okay, ini adalah perbincangan latihan tadi. Saya dah nampak dulu. Belum. Saya lagi. Okay, boleh semua dah siap? Dah siap. Boleh. Dah siap apa? Siap lagi. Dah siap ke latihan ni? Dah. Okay. Dah lagi satu tu. Pusat 4 belum. Saya boleh je. Saya dah. Okay, Hajar dengan Ryan okey ke? Ryan Al-Fatah? Okey. Tak apa sebab Ustazah rekod ni video ni. Aku bincang dan jusun. Okay, yang lain semua dah siap? Dah siap. Dah. Wah. Kali buku surat 4 je belum. Buku surat 4 ni dia kena jawab can or can't. Ini tengah buat. Okay, boleh atau tak boleh. So kamu tengoklah gambar tu yang mana dia boleh nyanyi. So jawapannya can lah. Kalau dia tak boleh nyanyi, can't. Okay. Ustazah, yang ni dia boleh terbang ke tak? Apa? Dia boleh, dia can ke dia can't? Yang mana? Nombor berapa? Nombor berapa? Nombor 3. Nombor 3 dia boleh. Nombor 3. Nombor 3. Yang ni terbang ni eh. Haa. Ah, nampak tak dia boleh terbang ke? Dia tak senyum. Ah, dia tak senyum. Lepas tu nampak tak dia macam apa ni, angin dia ke bawah. So dia macam jatuh lah. Okay. Okay. Ah, so he can't fly. Yang satu. Yang ke, yang dua tu dia senyum ke tak senyum? Yang mana nombor dua tu? Yang mana nombor berapa? Nombor dua. Nombor dua. Yang dua tu. Di tengah. Nombor dua. Ya. Can. Nampak tak kerut kening dia tu? Okay, dia kan. Can. Oh, dia can. Dia boleh menari. Dia can dance. He can. He can't sing. He can dance. He can't die. She can do karate. Karate. Ya. Yeah. Dia buat. Okey, boleh buat. Awak boleh buat tu sebagai homework. Okey, boleh buat muka surat 4 tu. Muka surat 4. 5 tak payah buat. 5 tak payah sebab dia kena dengar CD. Nombor 5 tu dia kena muka surat 5 kena dengar CD. Kamu boleh buat muka surat 4 ya. Boleh buat muka surat 4. Saya dah siap semua. Ya ke? Ya Allah. Nak siap dah Fatih? Ya. Wow, hebatnya. Ha. Saya tahu lagi English. Okey, tak apa. Siapa nak buat muka surat 4? Ah, memang kena buat semualah. Tak ada siapa-siapa kena buat. So buat muka surat 4 ya. Okey. Okey. Siap.
Bye. Okay. Okay, jadi nanti video Ustazah letak dalam Google Classroom dan aktiviti yang kamu kena buat. Okay, muka surat 4. Boleh tanda je terus, muka surat 4. Okay. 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 Okay, boleh tanda tangan, baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asri innal insana lafi khusr. Wa amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Amin. Okay, terima kasih semua.